Saya akan buat cover handphone yang boleh tukar warna bila dia panas ataupun sejuk. Saya tak sabar nak tengok kalau dia menjadi. Untuk tu saya ada cover handphone yang lama. Saya pernah lukis cactus kat sini. Boleh nampak lagi kat sini. Saya dah bersihkan dengan nail polish remover. Ni bukan remover yang biasa. Dia untuk kuku tiruan. Dia lagi elok atas plastik. Kalau kita guna nail polish biasa, plastik ni akan jadi kasar. Rasa dia pun pelik nanti. Tapi dengan nail polish remover ni, dia menjadi elok je. Ada glitter sikit yang saya lukis dengan marker ni pun tak hilang betul-betul. Tapi saya rasa kita boleh warnakan atas dia. Kat sini saya ada nail polish thermo. Nail polish ni pun untuk kuku tiruan. Bagus juga untuk lukis kat plastik. Warna dia boleh bertukar bila dia panas ataupun sejuk. Yang ni warna merah jambu. Boleh nampak kat bawah ni. Kalau dia panas, dia akan jadi jambu merah cerah. Yang ni pula warna gelap. Saya tunjuk awak kat sini. Merah gelap. Bila dia panas, dia akan jadi merah cerah. Saya akan gunakan nail polish ni untuk warnakan cover handphone ni. Biarkan dia kering. Kalau tak ada cap jari nanti bila kita pegang handphone ni, saya rasa dia akan nampak sangat cool. Saya dah lukis heart shape sekali. Kita kena biarkan dia kering dulu sebab saya letak tebal juga. Tapi saya tak sabar nak tengok kalau dia berubah warna bila dia panas nanti. Cover handphone ni dah kering. Saya dah biarkan dia kering. Semua dah kering. Kita boleh rasa kat sini. Setakat ni tak jadi apa-apa lagi. Tapi kalau kita betul-betul panaskan dia. Contohnya kalau cakap handphone lama sangat. Lepas tu tangan asyik pegang kat sini. Dah boleh nampak kat tengah ni dah jadi cerah. Saya harap boleh nampak kat bawah ni gelap. Tapi kat atas ni heart shape tu dah betul-betul cerah. Saya memang berusaha nak panaskan dia. Saya gosok kuat sangat sampai warna dia tercabut. Mungkin dia tak betul-betul kering sangat. Kena betul-betul kering dulu. Penting ni. Tapi awak nampak warna dia dah berubah. Ni nail polish yang merah gelap lepas tu jadi merah cerah. Ada juga nail polish lain yang terus jadi warna lain. Kalau macam tu kita boleh perasan terus kesan dia. Tapi kat sini saya rasa cool kalau heart shape ni jadi pink sikit. Oh, dah lama sangat cakap telefon. Hati ni dah jadi pink. Saya rasa idea ni sangat cool dan lawak. Mungkin awak teringin nak buat juga. Tu je dulu. Untuk DIY cover handphone ni, saya guna cover handphone yang dah pernah kena hias. Tapi saya akan hias lain. Kat sini awak boleh nampak kesan warna emas. Saya lukis dengan permanent marker warna emas. Dia tumpah ke bawah macam slime. Sebagai idea baru, saya nak tunjuk design cover handphone dengan sirip ikan duyung. Saya ada kat sini, dia macam plastik untuk dilekat. Sebagai gam, saya akan gunakan gam glitter. Awak boleh nampak kat sini kat background. Ada warna pink, ungu, kuning dengan biru. Mungkin awak dah pernah tengok kat video sebelum ni. Kita cuba resepi DIY untuk buat slime. Menjadi sangat. Okey, kat sini saya nak letak sirip yang berglitter ni. Saya ada satu plastik besar dengan unicorn, mermaid. Ada dolphin dengan lembu juga. Kita orang order kat Amazon. Okey, kita akan letak sirip ni. Saya tak pasti lagi kat mana nak letak dia dengan berapa yang saya nak. Ni eksperimen kecil. Saya ada beberapa dalam warna pink, biru cerah, warna-warna lain. Tapi semua pun berglitter. Memang sesuai dengan gam glitter. Saya nak bandingkan dia. Ada yang lagi nipis. Saya nak yang dua tu. Memang cool. Yang ni ada silver sikit dengan pink. Yang ni pun cool. Warna dia bercampur dari atas sampai bawah.
Kat atas ni saya nak lekat yang emas. Saya letak kat bucu ni. Awak boleh juga guna gam lain ataupun gam panas. Tekan baik-baik. Kena biarkan dia kering dulu. Tu yang pertama. Yang kedua, saya nak lekat kat bucu bawah. Saya perlukan lagi banyak gam lah. Yang ni nipis sikit. Macam saya cakap tadi, semua lain-lain. Yang ketiga, saya lekat memandang ke atas. Saya rasa saya berhenti kat 3 je. Kalau tak 4 penuh sangat nanti. Jadi ada 3 sirip. Selebihnya saya akan hias dengan gam glitter. Boleh nampak kat sini gam dia dah terkeluar sikit. Sini dengan kat sana. Saya nak buat macam swirl sikit dengan spiral. Saya pilih warna glitter yang sesuai dengan sirip. Awak boleh nampak kat sini ungu dengan warna ungu, biru, pink, kat atas ni kuning. Saya akan biarkan gam ni kering dulu, boleh ambil berjam-jam. Lepas tu saya akan tunjuk cover handphone ni balik. Cover handphone ni dah betul-betul kering. Saya tunggu 24 jam. Awak boleh nampak sirip ni tak terjatuh. Semua berglitter, sangat cool. Tak tebal sangat kat belakang ni. Boleh juga pegang macam ni bila handphone ada kat dalam. Saya harap awak suka dan berseronok dengan idea ni.